tular di media sosial. Rakaman video dan gambar memaparkan insiden sebuah lori simen merempur dua buah rumah di Taman Bernam, Tanjung Malim Perak. Memetik laporan Harian Metro, Ketua Polis Daerah Mualim, Superintendan Muhammad Hasni Muhammad Nasir berkata, pihaknya menerima laporan berhubung kejadian kira-kira jam 9.55 pagi tadi. Menurutnya, siasatan awal mendapati, pemandu lori berusia 36 tahun itu dalam perjalanan untuk ke tempat lain selepas menghantar simen di kawasan perumahan itu. Ketika menuruni bukit, brek lori terbabit mengalami kerosakan dan tidak berfungsi sebelum terbabas dan melanggar dua rumah yang terletak berhampiran jalan berkenaan, katanya dalam satu kenyataan. Difahamkan, pemandu lori terbabit mengalami kecederaan di kepala dan muka, manakala penghuni rumah dilaporkan selamat. Katanya, pemandu lori dihantar ke Hospital Slim River untuk menerima rawatan, dan spesimen darah telah diambil serta akan dihantar ke Jabatan Kimia Ipoh untuk dianalisis. Kes disiasat di bawah Seksyen 431, Akta Pengangkutan Jalan 1987.